Jawatan kuasa khas siasatan dalaman di peringkat Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan telah ditubuhkan pada 14 Februari 2018 bagi membuat siasatan terperinci berkenaan kes tersebut. Pihak KPM telah dimaklumkan bahawa pihak polis akan merujuk kes ini kepada pihak pendakwa raya. Manakala Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerja Malaysia, JKKP, sedang melakukan siasatan dari aspek peranan majikan, iaitu pengetua sekolah dan juga pihak kontraktor. Terima kasih.